Salam Malaysia Madani, saya Cumi Sandraj. Polis sedang mengesan pemain bola sepak amatur yang tular membawa objek tajam dalam insiden perselisihan faham di KLFA Football Center semalam. Ketua Polis Daerah Wangsa Maju, Assistant Komisioner Mohd Lazim Ismail berkata, pihaknya menerima laporan pengadu berusia 23 tahun pada 2.21 pagi hari ini. Dalam kenyataan ringkas, Mohd Lazim berkata, mangsa mendapati pemain dari pihak lawan membawa senjata tajam ke dalam padang dan mengacukan kepada salah satu pemain daripada pasukan pengadu. Siasatan dijalankan mengikut Seksyen 6-1 Akta Bahan-Bahan Kakisan dan Letupan dan Senjata Berbahaya 1958. Usaha mengesan suspek masih dijalankan. Seorang lelaki berdepan hukuman mati selepas diberkas bersama lebih 111 kilogram dadah disyaki jenis ganja berhampiran Jalan Kuantan Kemaman 9 pagi Khamis lalu. Ketua Polis Pahang, Datuk Seri Yahya Othman berkata, suspek sebelum itu mengelak kenderaannya diperiksa di lebuh raya Pantai Timur 2 sehingga aksi kejar-mengejar berlaku. Hasil pemeriksaan menemui 107 paket lusinar mengandungi ketulan mampan daun kering kehijauan disyaki dadah jenis ganja. Dadah tersebut dianggarkan bernilai RM359,600. Hasil semakan mendapati suspek mempunyai 3 rekod jenayah di Seksyen 12-2 Akta Dadah Berbahaya 1952. Saringan awal mendapati suspek positif dadah jenis syabu. Reman ke atas suspek kes culik kanak-kanak perempuan Albertine Dio Jahui, 6 tahun, disambung semula hari ini sehingga 10 Ogos. Ia berikutan penemuan pelbagai alat mainan seks, bahan pornografi dewasa dan bahan penganiayaan seksual kanak-kanak di kediamannya semalam. Perintah reman dikeluarkan Magistrate Azurin Shahira Safi Afandi di Mahkamah Magistrate Kulai bagi melengkapkan siasatan mengikut Seksyen 10 Akta Kesalahan Seksual terhadap Kanak-Kanak 2017 dan Seksyen 292 Kanun Kesiksaan. Terdahulu, suspek lelaki berusia 31 tahun yang bergari tiba di perkarangan mahkamah kira-kira 8.30 pagi. Ketua Polis Johor, Komisioner M. Kumar dalam kenyataannya memaklumkan suspek dibebaskan dengan jaminan polis semalam ditahan semula susulan penemuan bahan pornografi dan peralatan seks di kediamannya di Kulai. Suspek sebelum ini direman selama 13 hari bagi membantu siasatan kes penculikan mangsa di Iskandar Puteri, Johor pada 20 Julai lalu setelah ditahan 23 Julai lalu di Batang Kali Selangor bersama mangsa. Empat suspek lain berusia 28 hingga 56 tahun yang ditahan sebelum ini telah dibebaskan dengan jaminan polis. Kerajaan Negeri Melaka mengumumkan 26 Ogos ini sebagai hari kelepasan am tambahan. Ia sempena sambutan ulang tahun ke-75 yang di-Pertuan Negeri Melaka Tun Dr. Muhammad Ali Muhammad Rustam. Setiausaha Kerajaan Negeri, Dato' Azhar Arshad dalam kenyataan menjelaskan perisytiharan cuti ini selaras dengan Seksyen 9-1 Akta Hari Kelepasan 1951 Akta 369. Sebelum ini, Kerajaan Negeri Melaka mengumumkan 24 Ogos sebagai cuti peristiwa sempena ulang tahun kelahiran Tun Dr. Muhammad Ali. Kontijen Kedah menyasarkan kedudukan 10 terbaik pada Sukma Sarawak edisi ke-21 ini. Ketua Kontijen Datuk Muhammad Fauzi Mustafa berkata, sasaran diletakkan berdasarkan prestasi terkini atlet pada kejohanan yang disertai tahun lalu. Pada edisi lalu, Kedah meraih 16 emas, 17 perak dan 30 gangsa berada di kedudukan ke-12 daripada 15 negeri bertanding. 5 sukan tidak disertai kontijen Kedah kali ini berikutan tidak mencapai sasaran Majlis Sukan Negeri. Antaranya hoki, lawan pedang, renang dan softball. Sekian berita semasa Malaysia Madani, Jiwa Merdeka.